Pertanian bandar yang menggunakan konsep smart farming atau pertanian pintar akan dibangunkan di kawasan Kuala Baram berkeluasan 326 hektar. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, pembangunan itu dilaksanakan oleh Lembaga Pembangunan dan Lindungan Tanah LCDA dan Syarikat Symphony Strategy Sendirian Berhad. This is the first time that we are building smart settlement housing with the provision of a residential area as well as commercial area. And next to it is an area for smart farming where the buyer, the owners of the affordable housing development or affordable housing owner can also participate in urban smart farming using the latest technology, including IoT and also greenhouse farming. Beliau ditemui media selepas program Smart Farming Site Visit di Lot 517 Kuala Baram Miri pada Khamis. Jelas Abang Johari, pertanian pintar itu bersesuaian dengan aspek keterjaminan makanan, terutamanya melibatkan penghasilan buah-buahan yang boleh dijual di pasaran domestik dan luar negara. The people who are staying in this area can participate together with the company's company for them to produce particular fruits and in that area. At the same time, behind the house, because we have temple there, we need a compound for them to do smart farming. Tambahnya, sekiranya pendekatan baru ini berjaya, ia akan dibangunkan di kawasan perumahan lain sehingga ke luar bandar. Pertanian cara itu juga katanya dapat diperluas ke kawasan skim perumahan atau penempatan lain seperti kampung-kampung di sepanjang jalan pesisir sekaligus membantu penduduk di kawasan itu mendapatkan pendapatan tambahan.